lebur mamin dah. Makhu mun lebur mamin dah bilai. Mai tu sah uji pun kanan. Nani, neng ni berang kulanan tu kono jaga zai dide. Jaga dia dah. Hey. Dia macam tak. Let's come to the point again. Bawang de. Neng tak kaya macam jaga. Wah, bom show bawang ni angko. Beburai re fail jagli neng kat kulanan itu tu kanan. Bilai, nang no. Biar angni guard nua, fighting ni semua angni akai kompresi. Icha bay. Ebar naik tu, neng ni bos ni bisa naik aku. Biar basak si tangga lara isko. Naga ramun mukun isin haraya. Bel tambah mabah di pisah muni micih kuning, naik neng. Jambat-jambat bil tambahan pisah mula benci. Hare, nungguan uga, naik lo. Hei, Muntai, mana mula pilih bokai? Nada oke bawa kapuhi bay. Nunga ada, maba. Akai terkaya, ishe mandung. Tuai ni muzak orang kayu fong hai. Hut bi thabu nama orang, tuai kentin orang salung nyusup bay. Ayo, baju orang ane. Salung nama jujur bay. Sera Muntai ini pilih salah peresi membayar mandung lagi kahun lagi. Hut mak kengkra kengkra mungai thibra. Hurama huraan panjai na, nang. Hei, roro. Senang kok. Ibu sampai kain apa? Ayah. Acha abe, munalibin pasaran baju kamu dong kong lagi. Aku. Dah muncak, tu kamu begini.